Alama, alama, alama. Sebulan sebelum raya, baru tahu esok puasa. Telu penian, Google cepat. Slow lah wifi ini. Masa berlalu begitu cepat. Sedar-sedar malam 24. Nak beli tiket dah tak sempat. Nak sewa kereta dah terlambat. Sama-sama adik boleh? Alamak. Alamak, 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 raya lagi. Kuih raya tak jadi-jadi. Telung kabut ayam ketupat. Dendang hangus dalam kuali. Alamak, raya lagi. Baju raya pun lupa. Tiba hari raya.